Testing mic 1 2 3. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita bersiaran langsung daripada di tengah-tengah jalan. Kita bersiaran langsung lah kan. Ini baru balik dari kerja ni, on the way daripada UMS, on the way pergi balik Tuaran. Jalan agak jam. Sekarang jam 6, baru masuk waktu maghrib, dan sekarang jam 6 sebab singgah-singgah lagi kan, beli barang, beli itu, beli ini, on the way balik rumah lah. Okay. Rasanya maghrib di rumah je lah, sempat isyak pun dalam jam 7 lebih, jadi sempat lah jam 6, 6.30, 6.40 sampai di rumah, maghrib terus. Okay, dalam perjalanan ni ingin share lah sedikit tentang basic ilmu sebagai seorang YouTuber. Benda-benda yang basic ni, tak kisahlah sama ada kita ni YouTuber baru ke, iaitu amatur ke, beginner ke, advance ke. Sebenarnya benda basic yang saya ingin bagi tahu hari ini adalah benda basic ni, benda kehidupan yang sehari-hari kita apply dalam kehidupan kita. Apa tu Itulah adab. Jadi hari ini kita akan berkongsi sedikit tentang ilmu tentang adab. Apakah adab kita sebagai seorang YouTuber? Sebenarnya adab ni benda basic dalam hidup. Bukan saja kita apply benda adab tu dalam diri seorang YouTuber, tapi sebagai manusia sebenarnya kita seharusnya mempunyai adab. Adab adalah satu benda ataupun satu keyword dalam kehidupan yang sangat penting. Adab kita makan pun perlu ada adab. Adab kita mandi juga perlu ada adab. Dan adab ni sebenarnya, kalau kita apply, semua manusia apply benda adab ni, sebenarnya kehidupan kita di dunia ni macam mana mau beritahu, tiadalah, kalau adab ni kita apply, tiadalah istilah gaduh-gaduh sana, gaduh-gaduh sini, tiada sebenarnya istilah. Kalau adab tu kita apply dalam kehidupan kita hari-hari. Okay, hari ini kita berkongsilah sedikit tentang adab. Macam mana sebenarnya adab sebagai seorang YouTuber. Macam mana adab tu sebenarnya? Sebenarnya adab ni sebagai seorang YouTuber, sebab kita buat masa sekarang ni kita ada dengar, bukan saya, rasanya semua di sini dengar pada baru-baru ni ada satu, tak kenal, saya pun tak kenal siapa dia. Ada satu YouTuber ni, dia berkongsi, dia konten yang mengenai, dia sentuh bab sensitivity tentang hal pribadi seseorang. Okey. Sebenarnya bila kita sentuh bab hal pribadi seseorang, tak kisahlah dia tu yang kita mau sentuh tu, kita mau korek dia punya privacy, tak kisahlah dia ni artis, dia ni orang biasa, dia ni ahli politik. Sebenarnya untuk kita sentuh bab-bab privacy ni, sebenarnya hal-hal pribadi ni sangat sensitif. Jangan sesekali kita memainkan macam mana memainkan hal pribadi orang yang berkaitan dengan keluarga. Okey. Sebab kalau kita berada di tempat tu, rasanya kita akan buat benda yang sama. Okey, kita akan buat benda yang sama apa yang orang tu buat. Bila orang akan contohlah, orang dia buat konten tentang kita, lepas tu dia membuka aib kita, apa perasaan kita? Begitu juga pada orang yang kita buat konten yang kita bagi tahu orang tu begini, kita buka aib dia. Tak kisahlah berita tu betul ataupun tidak, itu terpulang pada individu tu. Kita sebagai YouTuber, kita sebagai, tak kisahlah kita ni sebagai siapa, kita sepatutnya janganlah sama sekali untuk kita berkongsi ataupun kita membuka aib orang.
bila orang yang kita buka aib tu sebenarnya ada certain orang paling pantang dia bila kita sentuh bab family. Paling pantang ada pun certain orang, bukan lagi certain orang, semua orang bila kita sentuh bab family, dia sama sekali dia akan pantang dan orang tu akan melenting, orang tu akan marah. Siapa nak marah bila kita sentuh bab pribadi, kita bagi tahu kepada umum. Jadi itulah salah satu adab untuk kita membuat konten. Kita fikir dulu apa yang kita membuat konten, adakah konten kita tu kita tuju kepada seseorang untuk membuka aib ataupun untuk kita mencerita keburukan orang. Kita nak tahu bila kita membuat konten tersebut kita tujukan kepada seseorang, mungkin boleh memporak-pegandakan, kita merosakkan lagi hubungan keluarga orang yang kita buat tu. Ialah sebenarnya benda-benda begitu sebenarnya paling cepat untuk dapat viewers, tetapi sebenarnya itu adalah cara yang salah. Kita contohlah kita buka aib orang, kita dapat viewers yang banyak, tetapi dalam masa yang sama kita dapat hinaan, kita dapat cacian daripada orang. Itu sebenarnya bila kita contohlah kita sudah monetize dalam istilah Facebook, dalam istilah YouTube, sebenarnya kita akan makan benda-benda yang haram. Jadi kalau kita hidup satu orang, okey, bila kita hidup berfamily, kita bagi rezeki itu kepada anak-anak, benda tu sumber tu adalah sumber daripada haram. Dalam Islam pun dan dalam semua agama sebenarnya menitik beratkan, jangan sesama kali kita membuka aib orang kepada umum. Sebenarnya kalau Tuhan buka aib kita sendiri, kalau Tuhan buka aib kita, sebenarnya kita lagi teruk daripada orang yang kita cerita tu sebenarnya. Itu adalah salah satu adab, iaitu jangan sesekali kita buka ataupun kita ceritakan hal-hal privasi orang kepada umum. Okey, take note. Itu adalah satu. Okey, yang kedua adalah yang tadi, kita jangan cerita hal pribadi orang kepada umum. Jangan sesekali kita buat konten macam tu. Okey, yang kedua adalah jangan sesekali kita buat apa orang cakap, kita sentuh bab-bab sensitivity. Ini pun paling penting. Sensitivity ini banyak sebenarnya. Sensitivity ni banyak. Contoh macam agama, sentimen-sentimen agama, jangan sesekali kita sentuh ataupun kita usik agama orang lain. Okey, itu satu. Sensitivity agama, bangsa, negara, apa lagi, walaupun bahasa. Okey, sentimen-sentimen macam tu kita tolak sesekali kepada jangan kita bawa benda tu, kita bawa masuk ke dalam konten kita. Okey, take note please. Okey, alright. Yang ketiga adalah pasal video. Okey, pasal shooting, pasal take video. Okey, sebenarnya semasa kita mengambil video, tak kisahlah kita ambil video di mana sekalipun, sebenarnya dia mempunyai adab. Adab is a very very important. Okay, mengambil video, contoh kita masuk kedai makan, tak kisahlah kedai makan di mana, kita masuk tanpa kita meminta izin kepada owner kedai itu. Kita masuk, okay, kita order, bang, bos, bro, minta nasi goreng ayam. Jadi kita makan. Lepas tu tiba-tiba kamera letak depan, tiba-tiba kita buat review. Kalau terkena owner kedai yang okey, dia nak kisah, okey, buatlah review, tak kisah. Tapi kalau terkena owner yang memang sebab orang bukannya semua sama, ada yang okey, ada yang tidak, ada yang memang tak suka kena buat review, terkena lah kita. Kalau yang okey, okey lah. Tapi itulah sebaik-baiknya bila kita membuat review,
Dia kisahlah di mana kita membuat review ataupun kita membuat record video, sebaik-baiknya kita minta izin. Itu paling penting, kita minta izin. Okey, minta izin. Masuk kedai, bos, saya mau buat review makanan bersini, boleh? Okey, boleh lah. Okey, jadi kita bolehlah kita shoot video. Itulah adab, meminta izin sebelum kita shoot video. Dan pada zaman sekarang pun, kalau YouTuber yang lain, tak kisahlah dia ni amatur kah, dia ni advance sudah kah, dia ni profesional sudah kah. Jadi dengan bawa dia punya GoPro, bawa pergi jumpa orang sambil dia buat rakaman record video. Okey, hari ni jadi member pun jumpa. Jadi sebenarnya member ni, kalau member yang memang alert, yang memang tahu dia mau kena shoot video, should be no problem lah sebenarnya. Tetapi ada member-member yang dia pun tak tahu sebenarnya si member YouTuber ni mau buat live. Bila buat live, okay, alright, buat live. Jadi member seorang ni rakam dia buat live. Jadi terbatas. Jadi member ni sebenarnya mau jumpa kita ni sebenarnya untuk satu adalah untuk bercerita, berkongsi pengalaman atau berkongsi cerita-cerita yang mau dikongsikan. Bila live jadi terbatas. Hubungan sebagai kawan, hubungan sebagai saudara sebenarnya bila dibuat live dia akan lain. Dia akan jadi dia akan jadi lebih profesional sedikit. Jadi bahasa-bahasa dia pun paksa ada kontrol. Macam kita bila member datang, wih live ni. Jadi bahasa kita mulalah kita kasih language kasih okey sikit, walaupun kita ni orang kampung. Jadi bahasa itu terpaksa kita kasih bagus-bagus sikit. Itu adalah satu masalah dia. Kalau kita mau buat begitu, kita beritahu dari awal. Beritahu member, bro, aku mau shoot video ni live, ready kau Kita bagi maklum awal dengan member-member tu. Okay, benda tu adalah basic, paling basic. Bukannya kita datang di rumah orang, kita shoot video, and kita orang tu pun dah ready. Di rumah dia pun sudah pun rumah dalam keadaan pagi, biasalah pagi orang tidur, baru bangun tidur, rumah berselerak sikit. Lebih-lebih lagi kalau ada anak, rumah pun memang dah tahu urus awal pagi. Jadi kalau datang lagi member ni dengan membuat live, kita mungkin hanya Tuhan je tahu berapa perasaan kita masa tu. Kalau kita mau marah member pun, member tengah buat live, adab kita sebagai kawan pun mana? Ketika tu mana adab kita sebagai kawan? Kita kena jaga juga adab kita sesama kawan kita. Kita kena jaga juga hati kawan. Okey, itu adalah ketiga sudah. Yang keempat, bahasa. Okey, bahasa semasa kita buat live ataupun semasa kita buat konten, kita elakkan sekali menggunakan bahasa-bahasa yang kesat ataupun bahasa-bahasa yang tidak bagus, bahasa-bahasa yang yang kurang menyenangkan orang. Tak kisahlah orang tu siapa. Sebab yang tonton video kita ni adalah orang-orang daripada seluruh dunia. Bila kita buat live, kita upload pergi YouTube, kita post pergi Facebook, sebenarnya yang menonton video kita seluruh satu dunia, dan semua daripada lingkungan umur, daripada budak kecil sampailah dewasa. Bila kita menggunakan bahasa-bahasa yang tidak bagus, sebenarnya bila orang menonton kita, orang akan first impression, orang akan tengok bahasa language kita macam mana. Kalau bahasa kita bagus, sebenarnya bahasa mencerminkan kepribadian kita. Kalau bahasa kita bagus, maknanya pribadi seseorang itu adalah bagus. Kalau bahasa kita yang memang biasa, yang kalau bahasa kasar boleh terima lagi, tetapi kalau yang memaki itu sebenarnya not good lah for everyone. Okay, bahasa ketika buat konten is a very important. Dan yang kelima, last sekali lah, 5 adab. Hari ini saya akan berkongsi 5 adab basic untuk YouTuber. Yang kelima ni, jangan sesekali kita mencuri ataupun jangan sesekali kita meniru konten-konten sebiji
bulat-bulat kita ambil idea orang tu, kita ambil. Itu pun adab sebenarnya. Untuk kita ambil masuk ke dalam konten kita. Idea mungkin boleh kita ambil idea dan kita olah, tidak masalah. Kita ambil idea, contoh idea tu adalah A. Jadi sebenarnya A, jalan cerita ada A. Bila kita ambil idea tu and then kita manipulate ataupun kita olah sikit idea tu pergi A, B, ada cerita A, B. Kita nak tiru bulat-bulat A. Itu boleh, tidak masalah. Jangan kita tiru orang tu buat ABC, kita pun ikut ABC. Maknanya tak boleh lah. Kita ambil lagi video dia, maknanya kita mencuri hasil kerja orang. Maknanya kalau orang tu tidak izin untuk kita buat dalam, kita masuk dalam konten kita, kan dia sudah jadi benda yang tak halal. Okey, benda tu akan jadi haram. Okey, itu adalah 5 basic adab dalam YouTuber. Okey, saya harap kita sebagai YouTuber ataupun tak kisahlah, YouTuber yang baru bermula, YouTuber yang sudah profesional, sebenarnya 5 adab yang paling basic ni sebenarnya please kita apply dalam kehidupan kita. Okey, jalan ni jam. Aduh, jam berapa sudah ni? Sekarang jam 6.20. Sempat lagi lah. Okey, boleh tuan-tuan dan puan-puan. Sebab kita sekarang ni pada tahun 2020 ni macam-macam terjadi. Okey, kadang-kadang untuk kita mencari viewers ni, kadang-kadang kita sanggup do anything untuk get the views. Actually how to say, usaha untuk kita mendapat views tu tiada masalah sebenarnya, tetapi kita membuat benda-benda yang bagus ataupun benda-benda yang benda yang luar biasa. Kita buat benda yang luar biasa tiada masalah, tetapi bila kita buat benda yang luar biasa tu dengan landasan yang betul, sebenarnya itu adalah yang terbaik untuk kita, untuk dapat viewers. Jangan saja kita cari viewers dengan menggunakan cara yang salah. Okey, apa yang saya beritahu tadi, contoh 5 adab dalam YouTuber. Sebenarnya 5 adab tu, kalau kita nak untuk mendapat viewers, kita buat 5 benda tu sebenarnya, 5 benda tu sebenarnya kalau kita nak buat dan kita dapat viewers, itu masalah dia. Contoh macam tadi, kita jaga privasi orang. Contoh, kita langgar adab tu. Kita cari, kita contohlah, kita cari orang yang ternama. Kita ambil dia, kita cari keburukan orang tu, and then kita buat konten. Confirm hari ni kita upload, besok meletup viewers. Kalau anda percaya, buat. Okay? Sebab orang zaman sekarang, orang tak mau dengar kebaikan. Orang tak akan dengar kebaikan. Orang lebih suka dengar keburukan daripada kebaikan. Pasal itulah, kalau kita tengok benda-benda yang buruk tentang orang, lebih cepat tersebar dan lebih cepat dapat viewers. Kalau anda percaya, buat. Tapi bukan saya suruh, saya bagi cadangan, bagi idea. Sebenarnya benda-benda begitu kamu boleh fikirlah dia baikkah burukkah. Alright? Kadang-kadang kita ni terdesak, kita mau cari viewers. Macam mana kita mau cari viewers? Sebab kita ni bukanlah orang yang dikenali. Kita ni bukanlah orang artis yang kita post anything video, kita post dapat viewers 10k, 100k. Mustahil untuk kita, bagi kita ni orang-orang biasa, bila kita post dapat viewers yang begitu banyak, agak mustahil. Tetapi tidak mustahil. Dengan usaha kita buat, kita ikut saluran yang betul, insya-Allah kita akan dapat viewers yang seperti apa yang kita fikir. Sebenarnya di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Itu adalah peribahasa lah, peribahasa yang sering kita dengar.
Okey, di mana ada kemahuan, di situ ada highway. InsyaAllah rasanya lama sudah saya tidak berkongsi tentang info kesihatan, sebab belum study lagi apa-apa info kesihatan. Tapi dalam plan insyaAllah mungkin kalau tidak apa-apa arah melintang dan terlintang dan bingkok ke apakah, okay, insyaAllah dalam minggu ni. Tapi minggu ni, hari ni sudah hari berapa? Hari Rabu, besok Khamis. InsyaAllah kalau sempat minggu ni, dan pun dalam minggu depan saya akan try buat satu konten, iaitu tentang GERD ataupun gastrik. Macam mana kita boleh dapat gastrik, macam mana gastrik ni boleh terjadi, dan macam mana kita untuk mengelak gastrik tu, insyaAllah dalam minggu ni ataupun minggu depan lah. Okay, InsyaAllah. Okay, sekarang masuk sudah di area Tuaran. Tadi lagi Tuaran, sana lagi. Di sini di entah apa nama kampung ni, tapi area Tuaran lah sudah. Oh ya, mungkin ada masa lagi dalam 5 minit lah. Okay, kita bercerita sedikit tentang apa, tentang viewers dan juga subscriber lah. Okay, dua benda ni. Hari tu adalah member tanya, dia baru berjinak-jinak tentang YouTube ni. Dia tanya, bro, macam mana yang penting, viewers kah? Maksud dia viewers tu adalah apa ni, watch time lah, watch time ataupun subscriber. Lepas tu saya beritahu lah, sebenarnya subscriber yang berkualiti akan membagi kau watch time yang terbaik. Jadi kesimpulan dia, kesimpulan dia, kita buat konten yang terbaik. Kita cari 100 subscriber yang free yang kita boleh dapat dalam satu hari. Macam mana kita boleh dapat subscriber dalam satu hari? Benda tu sebenarnya basic untuk kita. Okay, saya join YouTube pada PKP tahun ni, bulan 5 rasanya, dan saya dapat subscriber 100 subscriber pertama dah sampai 2 minggu. Macam mana saya dapat 100 subscriber tu? Okay, macam mana saya dapat 100 subscriber tu dalam masa 1 minggu? Okay, sebenarnya saya buat YouTube ni sebenarnya unplanned, bukan benda yang saya rancang. Kebetulan pada masa tu kami kan masa tu PKP, dah dapat datang kerja, dan untuk membuktikan kita kerja ni, sebenarnya bos saya lah, dia membagi satu task, yang membuktikan kita kerja, iaitu dalam sesi perkongsian ilmu. Jadi dalam sesi perkongsian ilmu tu kita bagi task apa yang kita ingin berkongsi, dan video tu saya upload di first video saya. Kalau siapa-siapa boleh cek di channel saya, the first video tentang, saya pun lupa, tentang COVID-19, saya share video tu. Jadi video tu saya dapat, jadi saya terfikir, saya post saja video tu di Facebook. Jadi adalah member pun komen, bro, nak mau buat YouTube channel kah? Lepas tu saya pun terfikir, tak apalah. Jadi video yang first ni saya try, saya upload pergi, saya buka channel, saya buka YouTube channel, dan saya post di sana. Lepas tu dari start daripada sana, saya mulalah berjinak dalam dunia YouTuber tu pada March tahun 2020. Baru beberapa bulan. Dan macam mana saya mendapat 100 subscriber yang pertama? So easy sebenarnya untuk kita mendapat 100 subscriber percuma dalam tempoh 1 minggu. Sasaran kita adalah orang yang berada di sekeliling kita. Di sini ada masalah, ada banyak, Allah terlanggar. Apa tu? Apa ni, lembu. Mati lembu tu tau. Allah, ada orang terlanggar lah tu. Ini masalah dia jalan Tuaran ni. Dia lembu kalau malam berkeliaran banyak. Kena slow lah sini.
Kalau bawa dalam 80-90 langgar lembu apa. Okey. Tadi adalah apa tadi? Aduh lupa sudah. Berdekat sudah sampai rumah ni. Apa? 100 subscriber percuma ataupun dalam tempoh 1 bulan. Tips dia, kita cari 100 subscriber ni sebenarnya yang menentu watch time kita. Siapa 100 subscriber percuma yang akan menentukan kita punya watch time? Senang sahaja. Kita cari kepada orang yang paling terdekat sama kita, iaitu satu kepada family kita. Itu satu. Lepas tu member yang pertama tadi adalah family kita. Yang kedua adalah family yang kedua adalah saudara mara kita. Yang ketiga adalah kawan-kawan kita. Kawan rapat kita lah. Yang keempat adalah rakan sekerja ataupun tempat kerja kita. Yang kelima adalah rakan-rakan sewaktu kita study dulu. Tak kisahlah sekolah rendah ke, sekolah menengah ke, rakan-rakan universiti ke, kita share. Okey, bila kita mendapat 100 subscriber yang pertama tu, yang sebenarnya 100 subscriber ni merupakan penentu kita punya watch time kita. Okey, sebenarnya 100 subscriber pertama ni merupakan subscriber yang berkualiti, yang boleh menjamin kita punya watch time lebih berkualiti dan bermutu, yang menjamin channel kita terus maju ke hadapan seiring dengan pembangunan negara ke arah 30-30. Right? Jadi kesimpulan daripada itu, sebenarnya penting untuk kita mendapat subscriber yang berkualiti, yang boleh menjamin watch time kita. Jangan subscriber yang tidur ataupun sekadar kongsi gelap. Dia kongsi nama aja, tetapi dia langsung viewers kita punya video. Kalau orang-orang macam ni, bagus kita kita buang daripada list subscriber dia. Okey, tuan-tuan, puan-puan, bro-bro, guys, saya sampai sudah. InsyaAllah kita akan sambung lagi. Dan terima kasih kepada semua subscriber. Dan jangan lupa terus like dan komen video saya. Like, sebab subscriber tu percuma, free je pun. Tekan buntang lonceng dan komen. Terima kasih. InsyaAllah kita akan bersua lagi kembali dalam minggu ni, InsyaAllah, kalau tidak apa-apa halangan. Dan terima kasih. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.